Bawah sekali. Macam mana nak ambil gambar ni? Ha? Warna merah. Video. Video, video. Nak, video, video, video. Nak terlingkup ni. Sikit lagi wey. Nak bergerak pun tak boleh ni. Kau pelik pun tak nampak jalan juga. Pekabut tu tengok tu. Tergantung ni. Ha? Tak, sebelah kiri. Selalu. Sebelah kiri. Dalam kotak. Tengok kedudukan air tu. Berapa degree tu? Bukan, bukan yang pam tu. Bawah pada pam lagi. Bawah pada pam lagi. Tak ada. Atas lantai ni tu kan? Cuba tengok keluar. Mana merah? Macam mana tergantung? Circle, circle. Ambil depan je lah. Tak ada. Bukan circle tu, tu ni. Snatch. Snatch kan? Ha. Oh. Ya, tadi ada letak lah tu. Tergantung. Sebelah kiri. Tak, bukan bawah kelas. Tak ada. Ada. Tu so, jalan tu. Dalam kotak, dalam kotak, di dalam kotak, kotak kecil. Ah, satunya macam tu. Ah, ni macam ni ah. Ada? Ada dah. Ha. Sari mana tadi? Eh, tu tempat tu. Tu. Bertahan macam ni ah. Tahan ke bomo nah. Tak ada tak tebal. Pergi balik ke, ke tempat tadi. Mana? Ikat balik ke pokok dia tadi. Macam mana bercai? Eh? Aku rasa boleh turun aku ni tak? Terang aku. Bercai turun. Kawan tak boleh turun. Kalau kau turun, berengang belah sini. Boleh ke? Tak, tapi... Rambut kan? Kalau lepas lah. Ya, jangan lah. Jangan lepas. Mana, bukan kata apa tau. Macam kata tu kalau... apa ni... burung ingat pun. Itu Mr. Tam menahan kereta daripada terlingkup. Kena padang ni lah. Hujung tak laju ni. Okay. Dia sanggup kat mana? Dia sanggup kat bawah tu lah.